Okey, assalamualaikum. Selamat kembali ke channel Doreng Kuning. Hari ini kita nak try unboxing Mi Smart Air Fryer 3.5 liter. Okey, sebelum tu jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng. Okey, jom sama-sama kita buka air fryer. 3.5 tepi dia color putih air fryer. Okey. Tepi ni dia ada bagi tahu ni. Maklumat dia. Okey. 3.5 liter large capacity. Lagi dia ada temperature electronic control. Boleh pakai apps smart control, ada timer, lepas tu interactive OLED display. Nah, ni yang menarik lah, ada 100 plus club resip. Maksudnya dalam apps ni dia ada resepi-resepi yang kita boleh cuba lah. Air fryer ni kita buka. Air fryer ni kita beli kononnya untuk tujuan kesihatan lah. Okay. Semestinya. Pertama dia ada manual ni. Buku manual. Okay. Kita letak tepi. Kita keluarkan lah ni. Dia ada bagi jaring ni. Si. Kita letak dulu tepi. So kita keluarkan dari daripada kotak. Tu bentuk dia macam ni. Kepala bentuk macam ni lah. Dua ni. So kita kena ada extension dia tau. Extender lah. Okay. Kalau nak pasang dia, kita kena ada dia punya extension lah. Okay. Soket dua ni, ha, sambung baru kita pasang dekat soket plug kita. Dia bunyi on. Okay. Kita tekan, dia keluar. Yes, no. Enable Wi-Fi. Yes. So kita nak, kita akan buat sambungan. So kita tengok dekat sikit. Sambungan Wi-Fi macam mana? So dia akan berkelip-kelip lah Wi-Fi kat sini. So macam mana nak sambungkan kepada Wi-Fi, kita kena install apps ni dulu. Okey. Kita scan. Open. Masuk Xiaomi Home. Okey, Xiaomi Home. Xiaomi Home. The add device. So add device, allow Bluetooth. So dia terus keluar air. So dia akan cari lah. Device connected. Okey. Okey. So dalam ni dia ada macam-macam resepi lah. Resepi yang dia bagi. Okay, dalam ni nanti kita tengok ah. Ada roasted broccoli, hamburger, macam-macam.
ada lebih kurang 100 100 resepi yang ada dalam ni. Jadi kalau kita tengok dekat sikit, dekat sini kita tekan power on off dah. Ni off. Okay, off. Tekan sekali lagi. On. Okay. Dia bling-bling. Dia bling wifi tu maksudnya dia tengah duk tunggu connection lah. Tengok bahagian belakang dah, dia ada apa? Bahagian belakang ni dia ada air outlet lah. Panas eh, jangan pegang. Kalau lepas kita masuk, belakang ni memang panas. Okay. Okay. Kalau kita nampak ni kat sini dia ada engraving Mi Realme. Okay. So dia ada lagi kat sini power button on off. Tekan je on off. Sini knob dia. Kita boleh setting manual. Nak tekan, nak buat selection, kita tekan tengah ni lah knob ni. Satu dua sama ada kita nak pilih manual, nak insert temperature. Okay, temperature paling tinggi 200, paling rendah ni kalau kita nak guna manual lah, paling rendah 40. Okay. So kalau kata kita nak patah balik, kita tekan lama kat sini. Dia patah balik itu. So setting ni nak ubah bahasa, ni nak set wifi. So kalau kita nak set lah, kalau tak mau kita tekan balik lama. Okay. Okay, disebabkan nama dia air fryer, tahu kan air fryer tu apa? Okay. Sini air inlet, angin masuk sini, air inlet. Okay, air inlet masuk kat sini, outlet dia nanti keluar kat sini. Ni air outlet dia. Sini bahagian dia punya isi dalam dia. Ni kita tarik keluar, tengok apa ada dalam ni. So ni adalah basket dia. Ni basket, keliling ni basket. Dalam ni kita punya frying plate. Panggil ni. Ni. Yang sekeping ni kita panggil frying plate. Okey, kita letak balik. Ni ada, dia ada silikon, silikon rubber hujung ni. Okey. Tak mau. Kita tengok lagi bawah ni dia ada safety switch. Maksud dia tak function kalau bawah ni, bahagian bawah ni ni tak touch dengan ni, dia tak boleh function lah. Ni ni slot untuk safety switch. So hati-hati kalau lepas kita masuk, dia panas, agak panas dia punya surface ni. So kita masuk, letak dalam tu lah. Dia punya pemegang pun cantik. Macam biasa Xiaomi ni, barang dia semua colour kebanyakan dia putih. Okay, so kita nak try masuk, keluarkan kita punya ni, banyak mana yang kita nak. Ni cuba je. Jadi kita masuk sikit je lah, nak tengok jadi ke tak. Cuba masuk, pasang, lebih ketat. Okay. Manual je. Kalau masuk manual, friend flash, kita tekan situ masuk lah. Tapi kita nak cuba pakai smart. Dah lama pun smart kan. Apps. Okay. Apps ni kita dah connect, kita tekan flash. Okay, semula kita start. Tengok 15 minit. Jadi kita please shake the food. So kita keluar. Ni rupa dia. Dia terus goncang, goncang, goncang. Okay. Dah goncang lah. Masuk balik. Dia sambung. Okay, complete.
So kita keluarkan tengok. Okey, ni bentuk flash kita. Nampak cantik. Masuk dalam pun elok. Ramai orang kata tak sedap kalau makan masak air fryer. Sekarang ni panas air. Jadi kita rasa tengok. Siap. Benci sikit kita. Beringgut-ringgut lagi. Elok lah. Okay, sekian saja video kali ini. Jangan lupa subscribe, like dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.